بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا يعني هو. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو. إلى هرطة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام شهر لله لهم بادئة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم مالك <سؤال> يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين Amal baik yang dihormati tuan imam tuan bila tuan sihat jadi kita tunggu sesuatu tuan, tuan dan puan yang terahmati Allah alhamdulillah dan mudah-mudah kita mengaktakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wataala eh, pada pagi ini Allah kurniakan kita kekuatan kesihatan dan keazaman untuk bersama-sama dalam majlis uh, menambahkan ilmu ini mudah-mudahan. Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dengan topik hidayah kepada kita semua insyaallah. Baiklah tuan-tuan dan puan pada pagi ini kita masuk lagi pada tajuk yang berkaitan dengan uh, wudu, eh wuduk uh, ya. Ah perkara berkaitan dengan wuduk iaitu uh, mengambil uh, ataupun uh, mengambil wuduklah uh, mengambil eh uh, mengambil ismayan senang dalam bahasa kita mengambil air semayang dan berhuduk ini bukan saja dengan air ya. kita juga uh, tidak uh, menentukan air itu mesti digunakan dalam suasana apa sekalipun tapi bila suasana tak ada air dan mungkin pada masa-masa akan datang kita berhadapan dengan kemarau yang berpanjangan dan sebagainya maka di waktu tersebut ya air sukar nak didapati maka bolehlah kita menggunakan debu tanah yang suci menggantikan wudu tu bila air didapati dapati tak ada lah ya. jauh Tak cari pun tak ada dan air pun kering dah pergi pergi baik-baik pun tak keluar maka menggunakan tayamum dan kita boleh kita boleh dirikan solat dengan tayamum Bukan sahaja Tayamum ini untuk kita mendirikan solat Tetapi tayamum juga boleh digunakan Untuk kita berhadap besar eh? Jadi kalau berhadap besar Tayamum ni macam mana tuan-tuan Kalau wuduk kita basuh Empat anggota tu ha, Tapi tayamum ni Bersu tangan dan muka dan tangan Sahaja disapu dengan debu tanah Walaupun Kalau kita berhadap besar dengan air Kita mandi dari Kepala sampai kaki Tapi kalau wuduk tetap juga dengan muka dan tangan. Ya. Okay. Jangan pula mandi dengan debu tanah. Ya. Okay. Saya ada bersumumih tanah. Ya. Okay. Terus mumih. Hmm. Okay. Jadi nak kena tahu wuduk tu je. Guta dia. Tangan, muka dan tangan. Baiklah pagi ini insyaAllah saya akan bincangkan sikit berkaitan dengan sempurna memasuk muka Sempurna membasuh muka macam tu kan? Ya tak? Ya tuan. Sempurna ha? membasuh muka melainkan dengan dia sekali dan memadai menyapukan putih yang di belakang telinga. Betul ya? Dan memadai cukuplah menyapukan putih yang di belakang telinga ni apa dia ni? Belakang telinga kita kan? Ha. Putih ni maknanya tak ada apa-apa. Eh? yang menghalanglah, bersihlah, putih di belakang tanya dan telah mewajib oleh Syekh Muzani yang macam Muzni lah tu saya tu Syekh Muzani dalam sahabat Imam Syafi'i yang paling kuat sekali ya dalam memberikan patuah hukum-hukum ni ialah Syekh Al-Muzani mungkin ayah saya dulu baca kitab tu baca salah sebut Muzani jadi Muzni Ya. Okay. Jadi ada juga orang lain yang salah-salah sebut yeah. Oleh Syekh Muzani iaitu anak murid Imam Syafi'i. dia kata apa? Mewajibkan menyapu akan sekalian kepala. Bila kita basuh kepala ataupun basuh kepala bukan setakat basuh, bukan setakat uh, sekurang-kurangnya tiga helai kepala yang di mana dilakukan Rasulullah SAW tapi tidaklah Kata Imam Syekh Al-Muzani, sapu seluruh kepala tu dengan air. Boleh juga kalau kita nak buat. Eh? Sebab ini ada ikhtilaf ataupun khilaf pada pendapat para ulama berkaitan dengan basuh kepala ni. Sapu kepala ke basuh kepala ke semua. Kalau ikut Imam Hanbali, ya. Seperti macam Maliki dan Hanbali dan ya. Ah, Sebenarnya Hanbali dan Hanbali dia sapu seluruh kepala tu dengan air. Tuan. Bukan dimandikan lah, disapu dengan air. Okay. Kemudian uh, dan telah memilih Syekh Barawi. Okay. Syekh Barawi akan yang wajib disapunya itu kadar ubun-ubun dua. Takkan ubun-ubun dua yang wajib disapu. Barawi kata, takkan ubu ubun-ubun dia sapu. Yang wajib disapu itu. Ha. Bila kita basuh kepala, ambil air sikit, kenakan ubun-ubun kepala tersebut. Ubun-ubun ke atas ke kat bawah? Ke tengah kan? Ubun-ubun ha, kepala. Seperti macam Abi Abi Hanifah. Ya? Yeah. Kerana, Nabi, kerana Nabi SAW telah tiada menyapu kurang daripada kurang daripada itu. Ha, Surah tak menyapu kurang daripada ubun-ubun kepala. Ya? Surah tidak menyapu kurang lah. Kalau Uh, sikit sangat ya. Sebenarnya eh. ubun kepala pun tak kena dengan air itu sikit. Kurang daripada itulah. Ya, eh. Rasulullah tak buat seperti itu. Ada soalan tuan. Dan memadai membasuh kepala kerana hasil padanya maksud daripada menyapu iaitu membasuhkan, membasuhkan dan memadai membasuh kepala. Walaupun tak guna, tak sapu, ambil air sikit sapu, tak, Cukup, basuh kepala pun cukup. Bila kita ambil uduk, sama ada kita sapu sedikit kepala kita dan kena rambut, kena ubun-ubun. Ataupun ambil air, basuh kepala pun sudah cukup. Okay. Sebagai maksud, okay. maksud menyapu ataupun basuh kepala itu maksud menyapu sedikit bahagian kepala. Okay. Iaitu rambut yang ada tumbuh di kepala tersebut. Jadi bila kita mengambil uduk, kena... Okay kepala ni kurang-kurang ni kalau mengikut pasal-pasal ni tiga helai rambut lah kena ataupun basuh ubun-ubun dia ataupun basuh semua kepala dan pernah difatwakan, iaitu kalau eh, kalau nak uh, ikut uh, apa ni kalau tak nak air tak nak wuduk kita terbatal bila kita, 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 kita bertawaf eh, Uh, di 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 Kaabah dalam menunaikan haji kalau uh, tak nak duduk kita tutur batang kita ambil lah cara bagaimana uh, masyarakat Imam Hanbali melaksanakan wuduk ini, iaitu antaranya ialah membasuh kepala basuh so, kepala jadi kena belajar dulu lah kalau kita nak ambil cara bagaimana Imam Hanbali, masyarakat Hanbali uh, melaksanakan wuduk ini Maka kita ambil segala-galanya itu maka air air, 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 air uduk kita tidak batal bila kita tersentuh lelaki dan perempuan atau apa-apa yang menyebabkan batal wuduk ikut macam-macam ini tapi kalau kita ikut macam Hambali ambil wuduk maka tak batal wuduk kita walaupun kita sedang tawaf ya yeah? di relik Kaabah selama tujuh kali itu tak batal wuduk kalau kita ambil wuduk Ikut cara masyarakat Ambali okay. ha, Jadi kalau sekiranya kita ikut masyarakat macam ni Sentiasa batal untuk kita bersentuh ke ataupun apa-apa yang Kita lakukan terbatal untuk pasal kena keluk Keluar balik, sambung balik tahu? Tujuh kali Keluar balik sambung balik kalau ingat Yang sambung yang keberapa okay. Kalau tak ingat kena bermula daripada awal balik okay. Pusing yang pertama. Kalau ingat pusing yang apa, kita keluar. Bukanlah senang pula kita nak keluar nak ambil wuduk. Kalau terbatal wuduk kita, masa kita tawar. Okay. Bukan senang nak keluar tu. Orang terlalu ramai. Okay. Kelimanya, membasuh atau terbasuh. Jadi dua perkataan ni. Membasuh atau terbasuh. Ha, terbasuhnya orang basuhkanlah membasuh ni kita sendiri basuh ya kelimanya membasuh atau terbasuh dan jikalau kalau tiada dengan diperbuatnya sekalipun ya maksudnya kalau orang lain ambilkan wuduk kita kita uzur demam demam ni tak ada lah nak orang ambilkan wuduk tapi kalau kita dah terlantar atas katil ataupun kita telah terlantar di hospital ya? ada anak-anak kita ambilkan wuduk kita kalau suami isteri boleh tak ambilkan wuduk dia? Ha. Nah. Kalau suami sakit terlantar, isteri ambilkan wuduk boleh tak? Tak boleh sebab ah batal Islam. Kalau isteri jumpa orang buat empat pun tak boleh. Ya. Yeah. Wuduknya batal lain semoyan. Jadikan yang penting ialah kalau Uh, anak lah tolong ambilkan duduk bapa dia eh? Baik anak lelaki maupun anak perempuan. Okay. Tetapi tak dapat tiada daripada niatnya. Tapi hendaklah niat datang daripada orang yang diambilkan duduk tadi. Okay. Kalau bapa sakit terlantar, kita anak ambilkan duduk, niat mesti datang daripada bapa tu sendiri. Bukan anak tu niat. Niat to, anak tolong ambilkan saja Uduk yang niat adalah ha, Bapa yang sakit tadi Kalau anak ambilkan uduk Bapa tak berniat, maka tidak sah Uduk tersebut ha, Jadi penting ya. Niat tak perlu uh, Tak perlu apa Tak perlu pergerakan kekuatan dan sebagainya Niat hanya dah di hati ya. Niat adalah niat jadi bila seseorang nak ambilkan wuduk bapa dia, bagi dia tahu ayah ada tu. Ha, niat ayah, ya, ya. dia pun ambil lah wuduk. Mula daripada muka, tangan, ya, rambut, kepala dan kaki. Kelimanya membasuh atau terbasuh uh, naklah diniatkan daripada niatnya akan apa ni? Kelimanya membasuh atau terbasuh walaupun tetapi tetapi tak dapat tiada daripada niat-niat akan membasuh membasuh atau ter terbasuh dua kaki serta dua mata kakinya. Ha, basuh kaki mestilah sampai kepada buku lali. Atas buku lali sikitlah, eh ha, buku lali. Kalau buku lali tak ada, macam mana? Apa lututlah, betul tak? Buku lali ada orang tak ada buku lali ke? Ada kan. Ya, ada. Tapi jarang lah. Tapi kena tahu juga lah hukum dia. Kalau buku lali tak ada sampai ke paras buku lali yang biasa. Ya. Janganlah sampai ke lutut pula. Ya. Tapi boleh tak kita basuh kaki sampai ke lutut? Boleh. Tapi yang di atas tu tak jadi tak jadi hukum lah. Ya. Ha, tak, tak jadi. Ya. Ha, orang potong kaki, saku kat bahagian potong tu je. Itu ha, tu yang tak ada buku lali ni. Kulali tak ada suara kaki dia kena potong Sapu ke tempat yang potong tu okay. okay. Kalau potong sampai ke Dekat bawah, bawah, lutut pun kena sapu sampai situ Kena sapu jugalah okay. Ha. Dua kaki serta dua mata kakinya sampai ke dua kulalinya Iaitu dua tulang yang timbul keduanya Jadi kitab-kitab lama ni Ya okay. Kita tak dapat apa sebut buku lali ni. Ya. Okay. Dua tulang yang timbul keduanya. Itulah yang katakan buku lali. Ya. Okay. Dua tulang yang timbul keduanya iaitu buku lali tu. Ya okay. dalam bahasa kita sekarang ni buku lali pada dua pihak kaki pada tempat perceraian betis. Pada dua pihak kaki. Dua-dua okay. kaki lah. Dua-duanya kena basuh. Daripada okay. tapak kaki tu sampailah dua buku lali tersebut pada tempat perceraian betis dan tapak kaki. Okay. Tempat perceraian betis dan tapak kaki itu dipanggil uh, buku lali. Kita panggil buku lali. Tapi uh, itu adalah uh, di, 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 dijelaskan lagi dalam kitab ini dua, okay. dua bahagian yang tubuh tulang itu, okay. Dan wajib basuh kaki hanya satu kali jua. Kali cukup tuan. Okay. Yang wajib. Yang kedua, yang ketiga tu hukumnya sunat. Apa saja kita buat dalam mengambil wuduk ni, ya. Yang kedua, yang ketiga sunat. Hari itu saya dah terangkan basuhan yang kedua dan basuhan yang ketiga tu hukumnya sunat dan air yang jatuh daripada basuhan kedua dan basuhan ketiga tu tidak menjadi air air mustakmal. Nah, tak apa. Basuhan yang kedua, basuhan ketiga tu masuk dalam bagi balik semula kita gunakan balik untuk wuduk. Dia tak jadi air mustakmal. Air mustakmal ni air yang telah digunakan. <coughs> basuhan pertama sahaja yang menjadi air mustakmal. Bila air basuhan pertama, basuh muka, basuh macam masuk dalam beli yang kita ambil balik, masa tak sah. Okay? Air itu tidak boleh digunakan lagi sebab dia mustakmal. Mustakmal maksudnya telah digunakan. Okay? Maka jika terpotong tapak kakinya. Tapak kaki, terpotonglah tapak kaki orang yang nak mengambil wuduk ni. Wajib membasuhkan barang yang meninggal. Okay. Barang yang tinggal lah. Apa yang dekat mana kena potong kaki tu. Sampai ke pangkal-pangkal sebelum sebelum ke lutut ke. Maka wajib dibasuhkan bahagian yang terpotong tersebut. Okay. selagi tidak memudaratkanlah. lah. Kalau masih luka lagi baru potong, uh, tak adalah wajib nak basuh sebab itu akan mudaratkan. Okay. Jadi bila dia dah kering, basuhlah. Okay? Jadi kita kena tahu bukan untuk diri kita saja tetapi untuk orang yang mungkin kita akan ambilkan wuduk untuk dia, untuk ayah kita ke, untuk anak kita ke, untuk isteri kita ke. Kita tahu. Kaki dah potong, basuh. Kalau jari dah potong, dua tiga jari dah potong, basuh Takkan mana yang potong tu kalau jari ni kena basuh semua kaki lah eh? Ha. Selagi tidak memudaratkan Kalau memudaratkan buku ni masih ada lagi Itu tidaklah Kita di, uh, disuruh basuh Tunggulah dulu sampai dia ya, eh? Dia sembuh eh? Dan jika terpotong daripada atas dua mata kakinya Tiada wajib atas ni membasuh Suatu hanya sunat dibasuhkan tempat potong dan betis. Okay. Eh? Kalau terpotong lebih atas daripada kakinya, tak wajib dah dibatuh dia kata. Tak wajib dibatuh, cuma sunat dibasuhkan tempat potong ulama. Sunat dibasuhkan, tak wajib. Okay. Tak wajib basuh, tapi sunat basuh tempat yang kena potong tu. Potong atas pada buku tadi potong, muka yang atas tu, atas pada buku tadi potong. Dia okay. tak wajib basuh atas tu, tapi sunat basuh. Jadi, uh sekarang ni pun kita kena tahu jugalah supaya kita sempurna ya mengambil wuduk walaupun kaki dah terpotong atas daripada lutut yang atas tu sunat tapi kalau jari dah terpotong dia masih lagi dalam area kaki tu masih ada lagi dalam kau sajak masih ada dipanggil kaki lah di bawah di bawah buku lali tu kaki tapi yang tu terpotong jari potong itu wajib kena basuh bahagian yang kena potong tersebut Dan wajib dibasuh barang yang di atas keduanya, yang di kedua kaki daripada bulu yang di dalam hatnya. Apa saja yang tumbuh. Ya? Okay. apa saja yang tumbuh pada kaki. Ya? Okay. dan di atas kaki, kedua kaki semua wajib dibasuh. Kalau adalah tumbuh sesuatu yang tumbuh bulu ke ataupun daging tumbuh ke kutil ke dan sebagainya. Maka wajib kena basuh tuan-tuan. Ya? Okay. dan dan wajib dibasuhkan batin bulunya yang lebat kalau bulu tumbuh pada kaki tu eh, bulu yang lebat tumbuh pada kaki ataupun pada kaki yang telah dipotong wajib dibasuh kawasan tersebut sehingga sampai ke kulitnya kalau dia lebat sampaikan air ke kulit bukan setakat basuh zahir sahaja basuh bulu yang di, yang di atas tu di dalam dia tak dibasuh. Ha, maka ini tidak menjadikan wuduk itu wuduk yang sah dan sempurna. Ya. Okay. Ha kena basuh sampai ke dalam-dalam. Dan disampaikan air kepada kulitnya sampai air ke kulit. Ya. Okay. Ha tadi kenalah masukkan air dan sampaikan basuh sampai ke dalam kulit. Sama ada di bawah bulu yang lebat ataupun lainnya. Sama ada yang di bawah bulu yang lebat atau lainnya. Okay. Bulu tu lebat ataupun tak lebat pun basuh sampai sampai kepada kulitnya. Istimewa pula pada tumitnya. Okay. Yang istimewanya kalau tumit pula. Apa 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 yang terjadi dengan tumit? Okay. Istimewa pada tumitnya. Kalau tumit, tumit kena basuh lah semua. Okay. Dan tempat pecah-pecah Atau dui Tumit pecah Kau apa? Apa penyakit kalau tumit pecah ni? Kaki pecah ni? Penyakit apa nama dia? Ha? Kedal Tumit pecah Penyakit kulit dah Orang kampung kata kedal Kena kedal Ha? Kedal tumbet pecah-pecah air kena masuk. Ya. Okay? Bila ambil air wuduk kena ambil lah. kena basuh. Tempat-tempat pecah atau duri, tempat-tempat yang dah cabut duri, ada lubang dia, kena masuk air ke dalam tempat yang berlubang yang kita dah cabut duri tadi. Ya. Okay? Ha. Ha? Ya. Yeah. Kalau pakai kaki palsu wajib basuh tak? Kaki palsu tu kaki ke? Ha? Dia pakai, dia guna pakai kaki palsu tu untuk sebab tapi wajib tak basuh kaki palsu ni bila kita ambil duduk. Kalau kaki palsu tu di di apa? Uh, kaki palsu ni biasanya panjang ke pendek? Buah lutut panjangkan kan Mana yang bahagian kaki tu Yang biasanya Kalau bahagian kaki tu sampai kepada <tuh> Mana bahagian kaki tu yeah? Dan tidak Me, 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 tidak me, merupakan kaki yang sebenar kaki yang hakikat kaki yang sebenarnya ya yeah? artinya dia tidak boleh menggantikan kaki yang sebenarnya untuk kita berwuduk tak tak perlulah dibasuh okay? ya apa yang ada dibasuh kalau tak sebab dia bukan kaki dia kaki apa dia kaki basuh kadang-kadang bukan rupa kaki sangat ya yeah? hmm Ya tak? Yang tak bupa kaki je. Yang pakai kat orang yang dah potong kaki dia. Yang apa? Yang banjang kan? Besi yang banjang kan? Itu tu kaki. Itu bagaimana nak kena basuh ni? Tak ada. Tak payah basuh lah. Tapi kalau rasa tak yakin, sapu je lah. Okay. Tak yakin. Tak rasa sempurna. Kita ambil uduk, tak kaki tak basuh. Kaki tak ada kalau rasa tak yakin, sapu je lah. Basuh bagian tu. Tapi sebenarnya tak ada uh, tak ada pendapat mengatakan wajib basuh. Ya? Yeah? Kaki palsu. Dia bukan merupakan kaki yang sebenarnya. Ya? Yeah? Ada soalan? Ah. Uh, yang... ha. Kalau cucuk macam jagung lah. Jagung ke cucuk lubang. Kalau tak nampak lubang, kalau nampak lubang basuh sampai masuk dalam air. Masuk air ke dalam lubang tersebut. Kalau tak nampak lubang, tak ada lubang lah hukumnya. Kalau tak nampak lubang, ada lubang tak? Ah, tak nampak bukanlah lubang. Kalau tak ada, tak nampak lubang, ke mana pula air nak masuk? Ha? Kikatnya ha, ada tapi tak nampak. Ha, kalau nampak, kita tak masukkan air dalam tu, tu tak, tak sah. Uduk kita tapi kalau tak nampak, pasal lah cari-cari, cari-cari, payah benar nak nampak, ambil pula benda lain, pabuklah lagi nak nampak lubang, tu tak payahlah, ya? Eh? Yang penting nampak lubang tu masukkan air. Kalau tak nampak itu nak masuk air ke mana? Lubang tak ada. Ya. Yeah? Ha. Ah. Kencing manis. Kencing manis. Kaki berlubang ke, betis berlubang ke, ya. Yeah? Uh, kalau tidak mendatangkan bahaya tak mendatangkan kemudaratan okey ya? kita kenakan air dia bertambah merebak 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 itu tak pedulah kita basuh bahagian tersebut kecuali so, kita tampal kita sapu atas yang tampalan tersebut tampal sapu atas tampalan macam kita kena lukalah tampal ataupun kaki kita kena simen ya nah, sapu atas simen tu je kalau setiap kali nak ambil wuduk buka simen, setiap kali ambil wuduk buka simen, berapa kali nak buka simen satu hari? Yeah. Jadi ini pun ada ya yeah. ke, ke kemudahan sebenarnya dalam Quran pun Allah sebut inna yusrun wala usrun. Segunung agama itu mudah bukan tak susah. Yang susah-susah tu yang kita buat susah-susah tu kita yang punya apa ni pandangan kadang-kadang ya tapi dalam al-Quran senang je secara umum Allah sebut inna Dina yusrun wala usrun sesungguhnya agama itu mudah bukanlah susah kan dah kita susah kan ya banyak perkara yang senang kita buat susah tu kita yang buat sendiri sedangkan dalam hukum agama dia dia senang ya senang aja Lalu air seperti air paip sekarang kan? Ah. Ha. lalu je air kan? Dikir basuh lah. Dia basuh. basuh. Masa air dia lalu. Dia tak um, air kita tak sentuh kaki kita tu sebut. Ah boleh, tak apa. Boleh. Ha. Tapi setengah orang dia tak yakin. Ya. Yeah? Dia lalu air kat air pancur tu ataupun dari paip tu. Dia tak yakin. Dia gosok-gosok lagi. Dia rata lah air tu. Bila kita lalukan air tu, lalu air tu dia rata air macam kita basuh pakaian lah. Eh? Basuh pakaian kita basuh. Nak jadi bersih dan nak yakin bahawa pakaian kita tu telah bersih, lalukan air. sah. Sebab apa? Kalau kita ambil uduk, terjunnya dalam sungai itu, tak payah gosok-gosok, bangun, nak kira ambil uduk. Yeah. Katakan senang tadi semayang ni. Yeah. Ha. Terjun je. Tak payah gosok-gosok lagi leher ke, ke muka ke, ke, tangan ke kaki tak payah. Sama ada kita terjun tu kaki dulu ke, kepala dulu ke, sah uduk kita. Ha, memang tak ikut tertib. Memang tak ikut tertib. Kalau kita wuduk, kita ambil wuduk terjun dalam sungai. Dulu kita wuduk-wuduk satu terjun dalam sungai kan. Atau pokok kayu tu, tu uh, terjun ambil wuduk. Hmm, balik rumah terus sembahyang. Tapi syaratnya niatlah, jangan tak niat. Kalau mazhab lain, kita macam mazhab Hambali ke ke, kalau kita mandi hadah besar tak semestinya kita basuh kepala dulu. Yeah. boleh basuh kaki dulu, lepas tu naik-naik ke atas sampai ke kepala. Kebesaran lainlah, ya. Yeah. Ha tapi kalau mazhab Syafi'i, kita basuh mula daripada kepala dulu sampailah ke kaki. Tertib dialah. Okey. Yeah. Ha jadi yang tak tertibnya ni bila kita mandi laut ke, mandi sungai ke, mandi kolam. Kolam mandi ke, terhujunnya ha. ambil uduk dah selesai. Pernah buat tak? Ha? Tak pernah buat lagi? Ha, balik kan ni buat terjun lah teman-teman. Okay. Mudah je. Boleh? Ha, swimming pool. Air banyak. Jangan swimming pool yang air tak banyak. Adakah swimming pool air tak banyak? Tak ada kan? Air banyak ni. Air banyak ni artinya lebih daripada dua kola. Bersih. Kita tahu ke ada kencing dalam ni? Kalau tahu kita mandi pun tak nak sungai. Eh? mandi tu. Kalau nampak orang sengaja kencing daripada atas lah. Tapi orang kencing daripada dalam kita tahu tak? Ha? Dia berdiri atas tobing tu. Tobing, apa tu? Ha? Ha, dalam air dia kencing kita tak tahu kadang kalau Cina ke mandi semua, Cina India ke mandi semua lagi parah. Ha, jadi untuk keyakinan kita, ambillah wuduk melalui air paip yang mengalir itu. Ya. Ha, air kolam berenang tak payahlah. Air laut boleh. Tapi air laut pun tak tentu juga tuan-tuan. Ya? Ha, Kadang-kadang laut ni orang mandi laut dalam masa, masa mandi itu, masa itulah dia ya. buang air dalam tu. Kini-kini mana dia tahu kebersihan? Tak, dia tak tahu. Okay. Mana? Dah habis masalah? Dah suruh keren. Ha? Dah syuruk dia kan? Ha, sikit-sikit. Dan tumitnya yang kalau pecah-pecah masuk air ke tempat yang pecah-pecah tu kalau ada, ada lubang kerana kita cabut duri daripada kaki kita Masukkan air ke dalam lubang duri tu kalau nampak lubang tu. Kalau tak nampak janganlah korek. Ya? Tengah jadi lubang pula. Tadi dah tutup dah lubang tu kita korek jadi lubang. Ha, itu kena masuk lah. Dan wajib dihilangkan segala kotor-kotor yang di bawah segala kukunya yang sekiranya menegah ia dipersepah air kepada kuku. Kuku. Bawah kuku tu hitam. Orang panggil taik kuku. Ya. Jadi sebaik-baiknya kita sebelum kita mendirikan mengambil wuduk kita periksa dulu kuku kita tu. Ada tak kekotoran di bawah kuku yang menghalang air wuduk sampai ke kulit dalam kuku. Ini nah, ambil wuduk ni sampai kulit dalam kuku pun ya yeah, kena sampai air yeah. Maka hendaklah dikeluarkan daripada keduanya. Dua kuku tadi, ke kedua-dua kuku-kuku ke, hendaklah Kotoran yang ada di bawah kuku itu dikeluarkan. Okay. Begitu juga dengan tempat-tempat yang ada lubang pecah-pecah kaki itu. Kalau ada kotoran, yang ini daripada tempat pecah-pecah dan -pecah tempat yang masuk daripada duri itu, daripada tanah dan lainnya. Seperti lilin dan lemak dan ana. Hinaik. Inai ke? Ah, inai, eh? yang masuk pada tempat percapaian itu daripada duri yang besar kira ada meninggal lubangnya kalau dicabut durinya dan sebutkan dia oleh Bujai Rami bahawa jika masuk seumpama duri seumpama pada seumpama kaki atau tangan maka jika jika zahir kepalanya wajib dicabutkan dia dan membasuhkan barang yang di bawahnya kalau nampak duri itu kat kaki itu nampak kalau cabut wajib dicabut duri tersebut dan bila dia menjadi lubang, maka wajib bila kita ambil uduk, air masuk ke dalam lubang tersebut. Ya okay? Ha. Iaitu sekiranya apa boleh cabutkan dia, ada meninggal lubangnya, lubangnya terbuka. ya yeah? Lubangnya terbuka. Bersalahan. Bersalahan jika tertangkup. Apa yang tertangkup? Kemudian yang dicabutkan berdua itu, tertangkup, tertutup lah. Bila cabut duri dia, dia tertutup tak ada lubang. Ya. Okay. Jika bertangkup, kemudian diperlukan cabutkan duri itu dan yang itu selama tiada tenggelam dalam duri ke dalam daging. Iaitu selama tiada tenggelam duri ke dalam daging. Tangkup tu mana yang tertutup Anda okay. Ya. tak nampak kepala duri tu. Duri tu ada dalam daging. Ya. Okay. Ha. Maka jika tenggelam tiada memberi bekas pada sah Yang ni jika tiada cabutnya. Kalau tak dicabut ya. Ha, dia tenggelam tak nampak kepala duri tu tak payahlah cabut. Kalau nampak wajib cabut. Kalau nampak kepala wajib, kalau tak nampak tak wajib cabut. Walaupun rasa ada sakit-sakit ya dalam daging tu tapi kepala durinya tak nampak. Ha, tak payahlah cabut. Apa nak cabutkan tak nampak. Ya. Ha. Adapun semayang maka tiada sah uh, dicabutnya. Adapun semayang maka tiada sah serta ada duri jika ada bercampur duri itu dengan darah. Ha, kalau duri itu ada dan bercampur pula dengan darah maka semayangnya tidak sah. Naklah dibersihkan. Dia ya, dicabut duri itu dan dibersihkan darah yang disebabkan oleh duri tersebut. Tuan-tuan eh, dan puan Tidak ada darah darah yang jadi najis bila dia dah keluar daripada tubuh kita dan dia mengalir ya okay. dia mengalir dan membasahi kulit kita lah ya okay. itu yang dikatakan darah yang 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 dikatakan najis yang tidak boleh kita uh, bawa masa semayan tapi kalau darah tu sedikit darah apa darah jerawat ke darah apa lagi cukup misalnya ada terlebih benar ke ya luka sikit darah yang sikit dimaafkan ya eh, dimaafkan darah yang banyak itu kena tunggu dia keringlah atau kena keringkan dulu barulah ya dibersihkan Jadi kalau banyak ni tunggulah dulu jadunya kita gunakan apa untuk keringkan dia ya nah, itu darah yang banyak Lagi soalan. Sekat itulah dulu mudah-mudahan ya banyak sedikitnya kita dapat mengambil manfaat daripada kitab ini. Dan kalau kita nak bandingkan kitab ini dengan kita kitab yang baru di, yang ada sekarang ni, yang dikarang oleh di anak-anak muda sekarang ni pun lebih kurang sama je lah. Cuma kitab lama ni, dia lebih uh, menghalus lagi. Ya, terperinci lagi, mendalam lagi. Bulu mani hadas. Ah, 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 Dah potong dah. Kuku dah potong, rambut dah potong, dah buang dah. Mana nak cari? Kalau dia tak bersambung lagi dengan apa yang ada di jasad kita ni, kuku dah potong, rambut dah potong, dia tak termasuk dalam rambut dalam kuku yang kena masuk. Okay. ya? Dia di luar pada anggota dah. Dia dah keluar pada anggota. Kecuali tangan yang dah potong. Bila orang meninggal dunia, tangan dia dah ada potong, dah potong, dah perlu potong, potong tangan. ya? Okay. Bila dia meninggal dunia, naklah dimandikan sama dengan jasad dia. Dan naklah dikapankan sama dengan jasad. Dia. Okay? Tangan tu ada lagi di kuku ni tak mana-mana apa-apa ya? eh. Dia ya, tak rambut dah potong, pada gunting nak pergi ambil ke sapu siapa kita ambil. Eh? Ha? Ya? Ha, rambut Cina apa, rambut kaleng ke ambil. Tak payah masuk. So. Dah sudah selesai. Tapi kalau tangan terpotong, nak mandi jenazah, masukkan tangan tu dalam kain kapan. Okay Ha, Dah potong ke belum potong? Hmm, hmm, hmm. Masa dia berhadap besar dia potong buku. Masa mandi tu kita bawa. kalau. Ha. Oh. Tapi saya tak pernah jumpa lah masalah tu sebab apa kalau kita nak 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 nak, nak basuh rambut tu nak basuh kuku tu kena bungkus dulu. Ha, dulu basuh sekali. Ha, tapi tak, pernah dibuatlah kat orang ni. Mana tak adalah sampai ke peringkat itu kita nak, nak, nak mandi hadap besar ni. Mana-mana yang potong. Walaupun kita dah berhadap besar, kita dah potong rambut, kita dah potong buku. Kita kumpulkan, masuk satu buku, kita mandi sama dengan tu pun. Tidaklah satu kewajipan sebenarnya. Eh, Saya cakap itu dulu tuan-tuan dan puan. Mudah-mudahan Allah SWT berkati kehidupan kita. Dan menggunakan topik lahirah yang kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma ghfirna ya rabbi wa amanna Wa hifzal mustafa wa mukarramin Ya ahadin ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المسلمين ورحمة الله وبركاته، قبل الله منكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.